yang menyembah Muhammad. Muhammad telah wafat. Dan barang siapa yang menyembah Allah, Allah hidup, tidak mati-mati. Lalu Abu Bakar radhiyallahu anhu baca dua ayat Quran. Yang pertama Az-Zumar surah 39 pada ayat 30. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sesungguhnya engkau Muhammad akan mati atau wafat dan mereka juga akan mati. Ha, tu dalil. Allah bagi tahu beforehand lah. Muhammad satu hari nanti akan mati juga. Beliau menyambung surah Ali Imran ayat 144. Wama Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul afa immata au qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurrallaha shay'a wa sayajzillahu syakirin. Ah, yang ni yang nak hurai syukur. Dan Muhammad itu tidak lain tidak bukan adalah seorang perutusan Allah. Sesungguhnya telah berlalu beberapa orang rasul sebelum beliau. Apa immata, apakah ketika dia wafat au qutila atau terbunuh di dalam peperangan, in qalabtum ala aqabikum, kamu semua nak berpaling ke belakang, makna nak meninggalkan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man yanqalib ala aqibai, dan barang siapa yang berpaling ke belakang, fala yadurullahi syai'a, maka mereka sedikit pun tidak memudaratkan aku, kata Allah. Siapa nak tinggalkan Islam, tinggal. Siapa nak murtad, murtad, Tuhan kata. Tapi Allah kata wasayajzillahu syakirin, aku akan memberi ganjaran yang besar kepada orang-orang yang bersyukur. Siapa mereka? Mereka-mereka yang berpegang teguh dengan ajaran agama Islam. Ketika mana orang lain tak mau, orang dah mula meninggalkan Islam, orang benci terhadap agama Islam yang ditinggalkan oleh Nabi, kita tetap dengan agama Islam. Walaupun dalam apa keadaan sekalipun, kitalah orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Islam dan iman. Dapat pahala banyak. Oh, bila baca ayat-ayat ni, barulah Umar Al-Khattab sedar daripada terlalu cintanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sampai pukul berapa nak suruh ceramah? Haji Wahab kata sampai pukul 11:30 malam. Boleh tunggu tuan-tuan? Ampa tunggu sampai 11:30, aku nak balik pukul 9. Tu cerita. Nah, malam ni tak ada tajuk spesifik. Kita rojak-rojak apa yang teringat lah. Model banyak aku ni. Nah, tapi kita nak kembali kepada tadi. Bila seseorang itu jahil, akidah mudah rosak. Nah, mudah rosak. Kadang-kadang tuan-tuan, dalam hadis riwayat Imam Muslim. Hadis ini hadis akhir zaman, hadis sahih. Badirul bil a'mal fitanan kaqita'il laylil muslim yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradim minad dunya. Hadis riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan boleh jumpa hadis ni dalam kitab Riyadus Salihin karangan Imam Nawawi rahimahullah. Dengar baik-baik ni. Bersegeralah kamu beramal, yakni beramal dengan amalan soleh, sebelum kamu didatangi satu fitnah, satu ujian, sebagaimana malam yang gelap gelita. Ah, tidak, dengar baik-baik. Seseorang itu beriman di waktu pagi, di waktu petangnya menjadi kafir, atau di waktu petangnya dia beriman, di waktu paginya beriman, di petang dia jadi kafir, ataupun petang beriman, pada pagi besoknya dia menjadi kafir. Kenapa? Yabi'u dinahu bi'aradim minad dunya. Mereka telah menjualkan agama mereka untuk mendapat sedikit habuan dunia. Inilah fitnah yang bakal melanda dan sedang melanda umat Islam di akhir zaman. Kata seorang ulama,
Ulama besar dia mensyarahkan hadis ini, fitnah yang dimaksudkan ini tiga macam. Fitnah syahwat disebut terbahagi kepada tiga. Syahwat keinginan, yang pertama keinginan nak kaya, keinginan nak pangkat, keinginan nak berkuasa. Inilah ujian di akhir zaman. Kita tengok tuan-tuan, memang betul pun apa yang beliau syarah. Nak kaya, golongan agama lah sebagai contoh. Nah, oh, mengaji tinggi, sanggup cakap apa saja, janji dapat duit. Dia gadai agama lah, gadai agama lah tu, kerana nak kekayaan. Kamu nak rosak, rosak lah. Saya mana-mana pun saya sebut Imam Nawawi contoh utama. Imam Nawawi dia berani kritik pemimpin. Dia tulis surat pi kat pemimpin. Pemimpin nak naikkan harga, bukan harga, nak kutip cukai daripada rakyat. Dia kata, tuanku hendaklah terlebih dahulu menjual segala kekayaan yang tuanku miliki. Yang mana yang tak cukup baru ambil daripada rakyat. Oi, tuanku murka lah. Akhirnya katanya yang pertama dijatuhkan hukuman bunuh, tetapi rakyat memberontak lebih kurang macam tu. Yang kedua akhirnya beliau dibuang daerah. Tengok tuan-tuan, ini ulama akhirat. Dia sanggup diri dia menanggung beban. Kalau dia nak hidup senang, nak pangkat, nak kuasa, nak kekayaan, dia sokongnya pemimpin tu. Duk diam sudahlah. Ulama-ulama di negeri Iraq semua setuju kecuali dia ya. Sultan tak puas hati selagi Imam Nawawi tidak keluar kenyataan. Inilah kenyataannya dalam bentuk tulisan, dia tulis surat. Tengok tuan-tuan, nampak tak Tuan Haji, faham tak? Inilah ulama akhirat. Ulama pun ada dua macam oi, yang penjaga. Ulama dunia, ulama akhirat. Ulama dunia jenis tadilah, nak hidup kaya, nak pangkat, nak kuasa, nak glamour, tu ulama dunia lah tu. Bala'am bin Ba'uruk dalam tafsir Ibnu Katsir rahimahullah mentafsirkan ayat 176 Al-A'raf, kesudahan Bala'am bin Ba'uruk, ulama Bani Israel yang mustajab doa, kata tok guru saya, akhirnya dia mati kafir. Ulama pun mati kafir. Ada orang kata, kita mana boleh mengkafir-kafirkan orang ustaz. Kita bukan mengkafirkan siapa, kita hanya cakap siapa-siapa yang ada sifat kafir jadi kafir, siapa ada sifat munafik jadi munafik. Betul atau tidak? Mungkin ada tak setuju, saya nak buat contoh mudah. Nah, kawan ni nama P Putu Mayung. Tiap-tiap hari kita tengok dia keluar masuk kuil. Kita tak boleh kata dia kafir. Kita hukum yang zahir saja. Dia kata tak boleh ustaz. Nanti saat-saat akhir last minute dia jadi Islam. Okeylah, saya terima. Kalau macam tu hang pun tak boleh kata Islam. Pasal apa ustaz? Nanti last minute hang jadi kafir. Cakap pandai. Ulama dah buat kaedah, kita menghukum yang zahir saja. Zahir tengok dia tak pernah semayang, tak pernah pijak tangga surau ni, nak kata baik. Baik ke Syekh? Juru kamera. Ku pun tak kenal siapa dia ada ni. Semayang, jenazah dia mati, apa kamu nak kata kepada ini mayat? Baik. Baik apa? Dia tak pernah semayang. Katalah, cerai. Oh, kita tak boleh ustaz, nanti last minute dia jadi Islam kalau